Nabi Daud punya sedap. Dia tengah mengaji kitab Zabur, burung yang sedang terbang berhenti. Punya sedap. Allah. Terbalik dengan kita tengah membaca Quran, burung yang tengah berhenti terbang. Tak sedap pun semua bacaan. Sumbang. Tapi elok oleh semayang. Jadi malaikat sedap nak bidas balik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Cak Ope dalam program Ngaber, yaitu program ngaji bareng. Saya harap semuanya yang sedang menonton video ini dalam keadaan sehat, dalam keadaan bahagia, dan semua masalah-masalahnya semoga segera selesai, dan semoga orang yang mempunyai hutang semoga cepat selesai membayar hutangnya, ya amin amin ya rabbal alamin. Oke teman-teman, sudah hampir 1 minggu ya nggak ngaji bareng karena komputer saya rusak teman-teman. Jadi sekarang lagi perbaikan, dan alhamdulillah walaupun dengan alat sederhana pakai HP ini ya, insya Allah bisa memberikan manfaat dan bisa melanjutkan program ngaji bareng ini sehingga kita bisa menjadi orang yang istiqomah, amin amin ya rabbal alamin. Dan pada kesempatan kali ini kita akan ngaji kepada salah satu Ustadz Malaysia, sebagaimana teman-teman lihat di thumbnail. Biar tidak banyak cakap ya teman-teman, mari kita mulai dengan cara seperti biasa. Jangan lupa buka mata, buka telinga, dan buka hati. Bismillahirrahmanirrahim. Don't go anywhere, stay here and check it out. Jadi Nabi Sulaiman memang kaya, kita tak nafilah tu. Dan Nabi Sulaiman ni, kata penulis-penulis barat, satu yang orang lain tak ada dapat, dia seorang dapat, dia ada kuasa mutlak. Nabi Sulaiman ni, dia punya kuasa, dia nak dapat. Kuasa ni benda orang enak tak. Ya, kalau yang kita orang berperang siang malam ni bab kuasa. Tuan-tuan nak berkuasa, gaji tak besar mana, kuasa tu, tanda tangan mahal. Orang nakkan kuasa. Tapi kuasa manusia dapat macam mana, dia ada tempoh. Menteri berapa tahun dia tak boleh lagi dah. Adun berapa tahun dia habis dah. Dia takkan sampai bila-bila. Tak ada orang memiliki kuasa selama-lamanya. Iya betul. Saya kerja masjid negeri, staf Jabatan Agama. Saya ada kad kuasa. Boleh tangkap kok budak-budak ada naik motor berdua peluk macam peluk pokoknya, boleh tangkap. Bukanlah tangkap, bolehlah. Nak buat proceeding kalau rajin, nak kena buat ketat siasatan, malas itulah. Nangkap boleh, nak buat ketat siasatan yang malas tu. Jadinya kita ada kuasa. Tapi kuasa saya hanya start daripada lepas daripada Kemaman sampailah Terowong Karak saja. Lepas daripada Terowong saya tak ada kuasa lagi dah. Kuasa saya dalam negeri Pahang Darul Makmur saja. Bahkan saya nak ke Selangor untuk berceramah mengajar, saya kena ada lesen pula Selangor. Kuasa negeri tak ada. Jadi kuasa terbatas. Apa lagi? Polis, tentera, semua kuasa terbatas. Saya dulu tuan-tuan ni habis sini lah, payah pula ada kamera ni. Dulu saya pergi Mekah buat haji. Alhamdulillah jemput dia orang jadi tetamu Raja Salman. Salman belanja lah pergi buat haji. Sedap pergi buat haji dengan yalah jadi tetamu kerajaan. Jadi yang ikut rombongan saya tu semua orang besar-besar. Semua orang ada jawatan hebat-hebat. KSU semua ada kuasa. Time pergi KLA semua escort polis begitu. Kuasa besar. Beg dia awal ya. Bodyguard bawa sampai dalam kapal terbang. Itulah kali pertama saya masuk airport, tak payah lalu immigration, tak payah lalu custom. Saya tak tahu pasport saya tiba-tiba ada atas kapal. Numpang sepaat, bukan sebab saya ngekor gitu. Naik kereta goh ni sampai dalam kapal. Kuasa. Tapi sampai di Arab Saudi tak adalah jengkau dia polis. Ya haji yalah, ya Allah, haji yalah. Kena jengkau je. Dia bukan peduli ke general ke ke IGP, dia peduli apa. Dia kuasa kita terbatas. Iya betul. Nabi Sulaiman unlimited. Ini bukan unlimited data ni, unlimited power. Bayangkanlah tuan-tuan, Nabi Sulaiman dia boleh pindahkan istana Queen of Sheba.
Orang sekarang kalau nak ngirim barang pakai kurier, kita pakai JNT ke pakai pos laju ke apa dah. Nabi Sulaiman dia boleh pindahkan istana. Bukannya hantar barang parcel, istana pindah. Wish. Punya powernya Nabi Sulaiman ini. Queen of Sheba ini orang Melayu panggil Ratu Balqis. Dalam bahasa Arab dia panggil Malikat Bilqis, Queen of Sheba. Queen of Dan Sheba. istana Nabi, Queen of Sheba ini dipindahkan ke Jerusalem bukan pakai JNT, bukan pakai pos laju, bukan pakai Grab, tapi pakai jin. Power betul kurier dia, jin. Jin ya. Dan ini direkodkan dalam Quran suratul Namal ayat 39. Ana atika bihi qabla an taquma min maqamik wa inni alaihi laqawiyyun amin. Jin telah beritahu kepada Nabi Sulaiman, ampun tuanku, Patik akan datang membawa singgasana itu di depan tuanku sebelum tuanku berdiri daripada tempat duduk. Sebab Patik ini laqawiyyun amin, gagah dan boleh dipercayai. Suratul Namal ayat 39. Terror tak terror? Istana Balqis. Ada satu perbahasan lah di mana duduknya Istana Balqis. Ini hanya untuk nak general knowledge sajalah, tak mesti betul. Dulu orang selalu ingat Ratu Balqis ni duduk di Yaman. Tapi ada satu teori yang agak menarik jugalah yang dikeluarkan oleh Kiai Haji Fahmi Bashar. Dia dekan di Universiti Islam Negeri Syarif Hidayatullah di Jakarta. Ni orang akademik lah. Dia buat kajian 35 tahun katanya, Allahualam. Dia mengatakan istana Ratu Balqis itu bukannya di Yaman, tapi istana Ratu Balqis terletak di tanah Jawa. Wow. Kita yalah, tapi yalah kita orang akademik ni okey, apa LRU ada kan, kita nak tahu apa literaturenya. Dia pun cerita gini-gini. Sebab katanya Istana Balqis ini menurutlah pembacaan dia, kajian dia, terletak di kawasan Keraton Ratu Boko di Kabupaten Sleman di Yogyakarta. Sekitar 3 km ke arah selatan daripada Candi Prambanan, 36 km daripada Candi Borobudur. Sebab itu Borobudur tu satu binaan yang masih misteri sampai sekarang. Jadi candi ni ada 3, di Borobudur di Magelang, ada di Prambanan dan juga Ratu Boko. Ratu Boko. Okeylah, kita boleh terima lah untuk nak memperbanyakkan literature kita, tapi kelakar tu adalah juga sikit. Yang mustahak tak kira lah kalau daripada tanah Jawa ke, daripada Yaman ke, yang penting Nabi Sulaiman power. Dia tak boleh datang istana itu. Dan jin boleh tolong angkut kau untuk dia, memang power betul. Tapi maaf, bukanlah kita nak merendah-rendahkan Nabi Sulaiman, tidak. Kita akuilah tulisan-tulisan yang orang-orang putih buat, Nabi Sulaiman ni number one begini. Okey, no problem, kita akui dia cinta Nabi dia. Tapi maaf, Nabi Sulaiman alaihissalam dapat semua itu apa sebab? Kerana dia minta dengan Allah. Dia berdoa dan memohon kepada Allah supaya diberi kerajaan yang kuat. Rabbi ighfirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Wahai Tuhan, ampunilah aku, wahabli mulkan, anugerahkanlah kepadaku kerajaan yang takkan dimiliki oleh sesiapa pun selepas aku. Ini Allah rekodkan doanya dalam surah Shad ayat 38. Oh, Shad ya. Bakal-bakal calon pilihan raya boleh hafal doa ini. Saya tu jadi kerajaan, saya nak bergaduh-gaduh, melompat sana melompat sini, jadi susah pening. Doa minta kerajaan yang takkan dimiliki oleh sesiapa pun selepas pada aku. Itu doa Nabi Sulaiman tu. Tulis khat besar-besar, letak kat pejabat adun. Orang masuk, wow, marvelous. Ayat Quran, bukannya jampi serapah, ayat Quran. Maka bukanlah kita merendahkan Nabi Sulaiman. Dia tetap Nabi yang kita cintai, dan Nabi kita tak ajar berkasih sayang yang berbeza-beza dengan Nabi-Nabi ini. Tetapi dia berjaya mendapat kejayaan, kekuasaan, kehebatan kerana dia minta kepada Allah. Dalam konteks Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, Nabi memilih untuk hidup sederhana sebagai hamba walaupun ditawarkan. Itu perlu digarisbawahkan.
Nabi kita ditawarkan dengan kuasa sebuah kerajaan, pernah diberi offer, dia tolak. Kata Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, annallaha arsala ila nabi sallallahu alaihi wasallam malakan minal malaika ma'al malaki Jibril. Pernah sekali Allah mengutus ada satu malaikat yang tidak dikenali, yang diiringi bersamanya oleh Jibril alaihissalam. Faqala lahul malak, tiba-tiba malaikat yang tak dikenali ini telah berkata, ya Muhammad, inna Allah azza wa jalla yukhayyiruka baina an takuna nabiyan abdan aw nabiyan malikan. Wahai Muhammad, saya diutuskan oleh Allah untuk bawa tawaran kepada kamu. Kamu dah dapat dua pilihan. Contoh dia bawa borang, agaknya tinggal sain saja kan. Ada dua pilihan ni. Pertama, antakuna nabiyan abdan. Pertama, tuan boleh memilih menjadi seorang hamba dan dalam masa yang sama kekal jawatan sebagai nabi, au nabiyan malikan, atau tuan dalam borang kedua boleh memilih kekal jadi nabi tapi kita upgrade jadi raja. Sains sekarang. Tuan-tuan, kalau kita dapat offer itu, apa jadi pada kita? Kita mungkin akan fikir banyak. Tidaklah tolak terus, sebab kuasa ni mustahak. Nabi perlukan kuasa di dalam aspek politik. Kuasa ni, politik ni kuasa. Kita perlu kuasa, sebab dengan kekuasaan kita boleh menegakkan agama dan macam-macam lagi lah. Banyak kuasa ni diperlukan. Nabi pun diam juga. Tak adalah, tak apa-apa, saya zuhud. Tak, Nabi diam. Nabi pertimbangkan. Dalam riwayat menyebut faltafata Rasulullah ila Jibril kal mustashir. Nabi pun ialah tengah timbang-timbang, dia pandang pada Jibril kal mustashir, seolah-olah dia minta Jibril supaya guide dia, jadi coach dia. Aku nak buat apa ni? Nak sign yang mana ni? Fa'auma'a ilahi antawaddu. Maka Jibril tunjuk kepada Nabi isyarat, stay humble, tawaddu, sederhana, tak payah sign. Jadi Nabi dengan hamba saja, beres bawah. Nabi ambil, memilih untuk kekal menjadi hamba. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bal nabiyan abdan. Tak apalah encik malaikat, saya kekalah menjadi seorang nabi dan seorang hamba, hidup biasa-biasa, humble sebagai hamba. Ini hadis riwayat Tabrani dan juga Al-Baihaqi. Sebab itu hadirin hadirat sekalian, yang inilah kita malu kepada Nabi. Ditawarkan, ya tidaklah Nabi tolak terus, dia timbangkan juga. Tapi dia fikir umat dia ramai miskin. Dia khawatir kalau umat dia nanti malas ibadah, nanti mereka akan kata, Nabi bolehlah semayang, dia duit banyak. Jadi tak nak Nabi ayat begitu, tak nak. Dia sebab ialah manusia dalam kubur nanti, dia akan sentiasa beri alasan tak nak beribadat kerana Nabi ni boleh, Nabi ni kami tak. Macam contoh, ada orang masuk dalam kubur tak semayang. Dia ni dulu suka menyanyi, suara sedap. Malaikat tanya, apa mu dulu tak semayang? Wahai cik malaikat, saya penyanyi popular, tak dan. Kadang kita buat sound check lagi, menyanyi lagi, rehearsal lagi. Saya tak dan nak semayang, ikut masa ni, minta maaf lah. Maka malaikat akan jawab, bang, minta maaf, Nabi Daud sedap pada awak suara, molek semayang. Jadi dia pangkoh balik lah. Nabi Daud punya sedap, dia tengah mengaji kitab Zabur, burung yang sedang terbang berhenti. Punya sedap. Terbalik dengan kita tengah membaca Quran, burung yang tengah berhenti terbang, tak sedap langsung baca. Sumbang. Tapi elok dia semayang. Jadi malaikat sedap nak membidas balik. Datang mayat yang kedua, ngapa tak semayang? Saya ni dulu handsome sangat, jadi model. Saya tak dan buat catwalk sana sini, iklan sana sini, buat konten sibuk. Saya tak dan jadi model iklan telefon lah macam-macam. Tak dan ambil semayang, tak dan. Malaikat bantai balik. Nabi Yusuf lu lawa pada awak lagi. Nabi Yusuf punya lawa orang motong sayur, terluka jari, punyalah cantik, elok ada semayang. Bapa mu tak semayang? Ya tak ya juga, kena hentang lagi.
Awak ngapa tak semayang? Saya dulu kaya sangat tuan, duit banyak, tak ada. Siang malam mengira duit ni. Malaikat kata, Nabi Sulaiman lebih kaya daripada engkau, elok awak semayang. Ya ke? Iya. Kena bantai lagi. Babumu tak semayang? Saya dulu miskin tuan, kain pelekat pun tak ada. Selai je kain, tu lah bawa tidur, takkan nak bawa semayang, kotor. Nabi engkau lebih miskin lagi daripada engkau. Oh ya ke? Kalau lah dia. Itu Nabi dia dah tahu bahawa manusia ni esok dia akan bagi alasan tak ada duit, tak boleh ibadah, susah, tak boleh. Maka dia memilih untuk bal nabiyan abdan. Cukuplah saya menjadi nabi dan menjadi seorang hamba. Sebab itu dalam banyak riwayat Nabi SAW sentiasa merasakan diri dia hamba. Hamba inilah yang tak ada pada jiwa kita sekarang. Hamba, jiwa hamba tu tak ada. Orang yang ada jiwa hamba, hidupnya sentiasa minta ampun pada Allah. Itu hamba. Macam kita pun kalau dengan tuanku, ampun tuanku ni berapa kali kita cakap? Banyak kali. Mana dengan raja, ampun tuanku. Ampun tuanku. Ampun tuanku. Nak cakap minta ampun. Ampun tuanku, patik dia nak. Ampun tuanku, patik. Ampun semua. Dengan Tuhan begitulah, kita kena minta ampun semua. Ampun ya Allah. Istighfar dalam bahasa agama kita. Ini kuranglah dalam masyarakat, istighfar kurang. Nabi kita memang tak pernah berhenti mengucapkan minta ampun pada Allah. Kata dalam satu hadis riwayat Bukhari, wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilaihi fil yaumi akthar min 70 marrah. Demi Allah, saya ni minta ampun pada Allah, bertobat kepada Allah dalam sehari lebih daripada 70 kali. Dia jiwa dia hamba. Tapi jiwa kehambaan ini tak akan dapat kalau kita memiliki terlampau banyak kekuasaan, kekayaan, kemewahan. Dia payah. Tapi boleh kalau kita belajar menjadi zuhud. Maka jadilah zuhud. Nabi pun minta ampun pada Allah. Masya Allah, itulah tadi ya. Ini ceramah luar biasa sekali ya. Sejarah-sejarah yang disampaikan oleh Ustadz Badlisa ini mengandung banyak arti, mengandung banyak kemanfaatan di dalamnya ya teman-teman. Cerita Nabi Sulaiman yang begitu kaya dengan kekuasaan yang dia minta kepada Allah Subhanahu wa taala agar setelah dia mempunyai kekuasaan ataupun kekuatan yang besar dan setelahnya tidak ada kekuasaan yang lebih besar lagi dan lain sebagainya. Terus yang sangat menyentuh sekali alasan Nabi Muhammad, dia walaupun ditawari kekuasaan, ditawari kekayaan dan lain sebagainya, cuma Nabi Muhammad itu tetap tetap menjadi nabi dan menjadi manusia humble seperti kita biasanya. Karena saking sayangnya Nabi Muhammad SAW untuk selalu memberikan contoh kepada kita bahwa dalam keadaan apapun, dalam keadaan tidak punya apapun, dalam keadaan semiskin apapun, kita tetap harus beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah, ini luar biasa sekali ya teman-teman, dan saya kira kita tidak akan mampu untuk meniru apabila dihadapkan dengan pilihan-pilihan seperti yang diajukan kepada Nabi Muhammad SAW. Kita tidak akan mampu untuk memilih seperti Rasulullah SAW, karena jiwa kita itu jiwa-jiwa ya nggak tahu yang mau apa, yang terpenting jelasnya kita tidak akan mampu untuk menjadi seperti Nabi Muhammad SAW yang begitu sangat mencintai kaumnya. Dan harapan kita semoga kita kelak walaupun saat ini tidak pernah berjumpa dengan Rasulullah, tidak pernah berjabat tangan dengan Rasulullah, semoga kelak kita bisa berjumpa dan bisa berjabat tangan kepada Nabi Muhammad SAW sehingga kita bisa memasuki surganya Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Oke teman-teman, saya kira program Ngaji Bareng pada kesempatan kali ini saya cukupkan. Mohon maaf apabila ada kesalahan. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.